Dia satu belum. Satu dah dapat. Dia nampak dia macam dah nazak tu. Besar. Okey. Dia dah tak boleh nak apa. Dia dah terbaring kan. Dia dekat sini. Dia tak boleh berjalan kan? Hah? Siapa lagi? Dia lagi tak? Semua dia duduk tengah-tengah, dia lari sana pun dia tahu sana ada orang. Dia duduk tengah-tengah. Dah tengah dah. Kepala. Laju pula dia lagi tadi nampak macam. Isa dia kena letak sangkar kucing kat situ. Tak makanan. Ni last lah. Kalau tak boleh dia mau sangkar taruh. Letak dia di dalam. Dia dah apa? Dia dah tunang? Dah. Oh. Mungkin boleh dah. Dia boleh lama. Nanti kau putus nak kamu. Dan nanti di mana ini semua? Apa? Ada tengah. Ada tengah. Nanti ada apa lubang, sana ada lubang. Kita boleh bikin ni balik ni dengan tengah. Kita mau masuk panas. Panas tengah kali. Last final apa final ni? Final suggestion pun dia kena sebab dia boleh hidup bawah semua itulah. Sebab saya ingatkan dia sakit. Dalam mana? Dalam. Takut. Dia sudah takut. Macam mana dia boleh masuk? Dia masuk di rumah. Oh, dari rumah. Nah, dari rumah dia masuk longkang, jatuh sini. Dia masuk tadi di rumah.